Terima kasih Yang di-Pertua, terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri. Soalan saya, apakah pendekatan dan usaha proaktif yang telah diambil oleh kerajaan untuk memberi penerangan yang jelas dan terperinci berkaitan dengan RUU 355 ini kepada masyarakat umum? Saya mengira langkah ini penting untuk mengelak daripada persepsi negatif, kerana RUU Mufti sebagai contoh, ada pihak yang menentang secara langsung atau tindakan pihak yang cuba timbulkan keraguan tentang keperluan usaha dapat ditangkis sama sekali. Terima kasih. Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Yang Berhormat atas soalan tambahan tersebut. Melihatkan kepada isu yang dibangkitkan, kita ambil maklum bahawa penerangan dan pencerahan itu mesti diberikan secara menyeluruh dan capai kepada segenap lapisan. Menurut kepada apa yang telah dilakukan, kita telah lakukan beberapa sisi penerangan dan boleh saya kongsikan juga, iaitu setelah kita menubuhkan jawatankuasa khas mengkaji Dewan Kompetensi Dewan Undangan Negeri Mengubah Undang-Undang Islam, kita telah pun memberikan sesi libat urus yang menyeluruh. Ingin kita tekankan di sini bahawa bukan sahaja rang undang-undang Akta Bidang Kuasa Mahkamah Jenayah Syariah ini yang diberikan penerangan, tetapi keseluruhan aspek Mahkamah Syariah itu sendiri diberikan perhatian, termasuk juga pertindihan dan konflik bidang kuasa. Sebagai contoh, sesi lebat urus yang menyuruh telah pun diberikan bersama dengan Majlis Agama Islam Negeri-Negeri, Badan Peguam Malaysia, Persatuan Peguam Syar'i, Persatuan Peguam Muslim Malaysia, termasuk juga badan-badan bukan kerajaan. Dan ingin saya tekankan juga bahawa di sini kita juga memberikan penerangan dan pencerahan kepada masyarakat, organisasi masyarakat sivil, termasuk juga NGO-NGO yang berkaitan. Terima kasih. Yang disebut oleh Pokok Sena tadi dari segi penerangan dan sebagainya, polemik RUU 355 ini dah lama berlaku dan banyak masalah ada di sana. Saya nak satu soalan berkenaan dengan advokasi terhadap yang non-Muslim ini. Mungkin mereka juga nak melihat penerangan tentang RUU 355 ini. So, saya nak dapat penjelasan setakat mana advokasi itu telah dilaksanakan. Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Yang Berhormat atas soalan yang diberikan. Kita sememangnya mengambil perhatian bukan sahaja kepada orang Islam tetapi juga kefahaman oleh orang bukan Islam. Oleh itu, boleh ingin saya kongsikan di sini bahawa sesi lebat urus itu juga merangkumi orang bukan Islam. Dilaporkan dan direkodkan oleh jawatankuasa khas mengkaji kompetensi Dewan Undangan Negeri Mengubah Undang-Undang Islam itu bahawa telah ada sesi lebat urus bersama dengan badan bukan Islam seperti Christian Federation of Malaysia and National Evangelical Christians of Fellowship Malaysia, Persatuan Agama Taoism Malaysia, Sri Maha Mariaman Temple, Malaysia Hindu Sanggam, Unit Haiwal Agama Jabatan Premier Sarawak dan beberapa badan yang lain. Ini membuktikan bahawa kita mengambil kira bahawa untuk memberikan penerangan dan pencerahan itu ianya mesti bersifat inklusif dan ianya mesti merangkumi keseluruhan masyarakat, dan insyaAllah kita akan teruskan lagi sesi debat urus ini agar semua memahami bahawa usaha ini bukan untuk politik tetapi usaha ini untuk memartabat dan mengangkat institusi perundangan dan kehakiman syariah di Malaysia. Terima kasih.